Hello, assalamualaikum guys, bersama aku dalam channel hashtag Mr. Zoro Petas. Yeah man. Welcome back dalam game Resident Evil 7. Hey yo, what's up homie. Aku harap korang semuanya sihat dan dimurah rezeki. So guys, kita akan bermain game Resident Evil dan kita akan bermain untuk extra content. Korang mesti tertanya-tanya kan, aku nak main yang mana satu sebab extra content ni ada banyak. Nanti aku akan tunjuk. Sekarang tak boleh lah. By the way, thank you so much kepada korang punya support yang masih lagi hadir ke part ni. And yeah, aku sangat-sangat appreciate. By the way, siapa yang baru dalam channel Mr. Zoro, jangan lupa subscribe channel ni. Make sure korang subscribe sebab video-video yang ada di dalam channel ni semuanya yang menarik-menarik. Betul tak? Subscribe yang lain. Kalau diorang diam tu, betul lah tu. Okay, lepas korang subscribe, jangan lupa korang turn on button bell supaya korang dapat notification setiap video-video baru yang Mr. Zoro upload nanti. And then let's go, kita pergi tengok konten apa yang aku nak main nanti. Yeah. Alright guys, so inilah dia extra content yang Mr. Zoro akan main sekarang ini, iaitu End of Zoe. So dekat bawah tu dia tulis weeks after not a hero. Bukan hero after, selepas hero. Hero tu eaten lah aku rasa. A new danger has emerged. Ada apa benda barulah yang datang, benda yang berbahaya. So Jack brother Joy Baker. Jack apa tu? Jack Hammer tu. Jack apa nama dia? Yang bapak Zoe ni. Dia punya adik ke dia punya abang? Dia punya abang ke dia punya adik? Aku pun tak sure lah. Must face the danger with his bare feet and put an end to his family suffering once and for all. Yes, aku rasa Jack Baker punya adik ni dia selamatkan Zoe. Aku tak tahu dia ni abang ke adik. Aku pun confused. Aku rasa dia, sebab muka dia lagi muda daripada Jack Baker tu. Yang ni Joey Baker. Dekat sini korang boleh nampak Zoe ni badan dia macam ada kristal tau. And then wow, aku tak tahu apa yang terjadi kat dia sebenarnya. So sekarang ni kita nak tahulah apa yang akan terjadi. And then let's go guys. Aku harap korang semua dah ready. Yang penting jangan lupa solat and stay safe dekat luar sana. Mari kita bermain easy. No, aku main normal. Come on lah, malu lah Mr. Zoro main easy babe. This is my home. Apparently I belong here. I'll send help. Don't bother. There won't be anyone left to help! So itu dia time kita. Aku tahu Resident Evil ni dia dah tahu lah kita akan pilih siapa, sebab tu dia buat part ni. Itu dia geng, kau nampak tak dia dah jadi keras macam tu. Aku rasa dia dah jadi kristal tu kot. Maybe. We got a casualty here. Hey, I think she was. What the hell you boys up to? That's her all right. Zoe Baker. She's still breathing. Call in HQ. Did you say Zoe? Sir, do you live here? What the hell's wrong with her? We're Zoe! Here to help. So everything. What in God's name have you done? Sir. Stop! Oh my goodness, Zoe. What the hell do they do to you? What the hell do they do to you? Aku rasa ni Chris, kan? Aku rasa lah. Listen to me. We're here to help. No, I don't believe you, boy.
Tell me, what kind of help comes in a helicopter gunship? Itu kepala zombie tu. Kepala Venom. I don't know who you people are. With all these monsters running around here. Tell me, where did they come from? It's not what you think. You don't understand! Well, I don't understand! You see that girl back there? Look! That there, my brother's little girl. My niece, you understand? And around here, family is a righteous cause. And you aiming to kill my family. Now see, that ain't something I can abide. For fuck's sake, she's infected. She's dying. And we're both gonna fucking die if we don't get the fuck out of here right now. She ain't dead yet, boy. So I figure you better do something about it. For I feed you two little friends outside. Okay. No, aku tak rasa ni Chris. Ni orang lain. You're lying to me. I'm not lying. We were on our way to get her treatment. And you fucked that up when you jumped us. They're probably still waiting for us right now. Where? They took it to an old shack, not too far from here. It's there, I swear. Tiba-tiba buat pensel pula. So itu dia guys. Oh my gosh. You're my family. Holy hell. You're such a beautiful girl right now. Oh my god. Oh, dia lagi lawa daripada sebelum ni, geng. Sekarang ni lagi lawa daripada sebelum ni. Apa kata dia? Apa kata kau Zoe, kau macam ni je lah. Tak payah berubah. Aku rasa macam lagi lawa, macam wow. Kristal-kristal badan dia, guys. Oh my god. Kau tengok kepala Venom. Eh, ni bukan kepala Venom. Kepala Venom lah aku rasa ni. Dia bawa balik siap. Ni aku rasa dia bukan Chris. Maybe someone yang aku tak tahu. Oh, kita ada ada benda kat sini. Apa ni? There was no gator I saw today. Gator buaya, alligator. Was out checking the lines when I saw I had one, so I put it up. Instead, it was some sludge covered. God knows what we heard the teeth and the clowns try to get at me. So I punched the further. Malas nak mencabut kan, before it could. Never thought I see it with my own eyes. Goddamn government doing secret experiment on people and animals. No doubt about it. Explain those helicopters flying about recently. Okay. Dia menceritakan tentang monster yang dia pernah jumpa sebelum ni. Wow, aku rasa dia jumpa. Oh, what? Holy, such a shame. Boleh menumbuk, babe. Okay. Bapak dia ni, apa ni, Joey Baker ni dia lain sikit eh. Aku rasa dia di bekas askar kot. Kemungkinan lah aku rasa. Kau tengok dia siap gantung mamat. Ni mesti mamat yang seorang lagi tu. Kan? Dia hidup lagi ya? Left punch, right punch. Oh. Gila gempak siap. Eh, sekejap. Woi, bapak laju. Okay. Aku rasa aku kena buat laju. Macam mana nak buat laju? Bukan main susah lagi nak buat laju-laju, geng. Macam mana aku nak buat laju-laju? Sekejap. Tak kena lah. Kelang kabut aku buat. Tak ada, tak jadi. Dia sepatutnya kena ikut step tu. Sap. Ada, kena laju. Eh, bawah tak betul. Eh, susah pula eh. Satu, dua, tiga, satu. Wah, dapat pun geram aku.
Nak kena kira juga baru boleh. Ada lagi ke step-step lah baru? Tak ada dah. Gila lah game ni. Gempak tu. Tak ada asal apa ni. Si Joey Baker ni memang gempak. Okay, maybe ada something yang kita boleh collect lagi dekat area sini, gang. Apa kata kita pusing, look around. Let's go. Dia berlari pun laju. I'm so glad. What? Wow. So, combine. Dia seorang vegetarian. Memang survivor punya orang ni. Dia makan ikan, benda-benda mentah lah, macam ulat macam tu kan. Woi, gila gempak ah. Ini memang aku rasa, aku rasa dia memang bekas askar mamat ni. Kan? Lipan babe. Lipan, lipan pun dia makan. Ada ular, mesti ular pun dia makan ni. Dia tak lain ni, tak lain tak bukan, mesti ular dia makan juga. What the heck? Serius gempak tu. Damn tu. Oh, putus kaki kau bye. Kau nak lawan? Ha? Mati babe kena hentak dengan pakcik ni. Aku memang aku memang lepas ni aku tak try Zoe. Aku tak try. Aku tak berani. Kalau dia kalau Joey Baker jadi jaga Zoe, memang aku tak try dia. Kalau aku nak try pun aku memang baik-baik lah dengan dia. Aku tak ada lah nak sentuh dia ke apa ke, memang tak berani. Gila kau, sekali pakcik dia hentak aku, mampus baik. Oh, so dia datang bawa geng. Dia ingat aku takut. Ini pakcik Zoe eh. Wow, berdesu babe. Wow, padu tu. Wow, one punch man. Serius aku excited dah dengan game ni. Tak, extra content ni memang mantap. Mampus kena hentak. Ada lagi. Gila kau. Tak payah pakai senjata, pakai pelumbuk je. Ah, ini kalau pelumbuk ni melekat kat muka korang ni, aku tak tahu jadi apa ni. Patutlah dia selamba bawa kepala zombie ni pergi rumah. Rupanya dia hentak zombie macam tu ke. Memang gila lah. Dah lah dekat rumah dia ada apa tu yang tulang-tulang buaya. Aku rasa buaya tu pun dia hentak kot. Setakat buaya dia boleh hentak apa tah lagi. Si Venom ni, apalah sangat Venom ni bagi dia. Bosa apa ni? A creepy doll used for black magic. Each one in your inventory give you a 1% boost to your attack power. Oh, dia menambahkan kita punya power lah. Okay. Dapat lipan baru lagi, babe. Sekejap, ada orang ke kat belakang? Tak ada. Dey, apa orang dah? Weh, gelap siuk. Aku ada dengar sesuatu kat dalam ni. Macam dia dengar benda berjalan-jalan. What the? Cure for itite infection. Wow, aku rasa ini untuk Zoe kot. Ah, dia datang memang. Come on boy, let's go fight me. You wanna play boy? Come on, fight me boy. Come on, give me. Do what you got. Ah, mate kau. Ada lagi? Mana member kau? Member kau? Huh? Come out. Come in. Yeah. Yeah, let's go fight, boy. Let's go. We fight together. Come on, boy. Come on. Let's go. See what you got, boy. Huh? You wanna fight me? Come on, mate. Come on. Habis semua benda aku tekan ni. Ah, nak sangat lawan kan. Aku guna penumbuk yang paling kuat sekali. Pecah kepala dia, guys. Apa, excited sekali aku main game ni. Oh, pecah muka dia. Pecah, bye. Seronok gila aku main game ni.
Resident Evil 7 ni memang gempak ah. Aku rasa excited nak main game Resident Evil apa? Village pula nombor 8 pula ni. Bara-bara dia buat aku ni. Tak serius tu, pakai penumbuk je tu. Gila gempak. Tak pernah. What's that? Serius, memang gempak tu. Tak boleh lah, aku tak boleh lah. Aku kagum lah dengan pakcik Joey Baker ni. Dia orang pertama aku pernah jumpa yang bergaduh pakai tangan dia. Leon pun tak mampu tu macam ni tu. No. Alamak. Run. Wih, buaya dia besar-besar, bet. Buaya semua tak boleh buat bincang besar-besar. 3-4 ekor. Ya, apa hal semua datang serang kat sini tiba-tiba ni? Zoe! Are you okay, Zoe? Pakcik bawa kau ubat. Medicine. Relax, Zoe. Tenang. Try sikit. Okay ke? Dah boleh lari ke? Baru cucuk dah boleh lari. Lawa siap Zoe macam ni. Aku rasa nak biar je dia macam ni. God damn it. Why did it work? It wasn't full, was it? It won't be enough. Oh, tak cukup. She needs a full dose to heal completely. There's more at our base. Just untie me and I'll take you there. Please. What base? Hey. Oh, siul dia. Dah ribat pula anak buah aku. Bontak dia. Aku bagi dia satu, dia bagi aku dua. Nah, satu, dua. Kepala otak dia. Tak ada respect langsung tu. Orang dah bagi satu, lepas tu dia bagi dua pula. Dia ingat aku. Tak apa. Ui. Ui, itu spesies apa, bai? Alamak, lawa pula Zoe ni. Lagi lawa pada Mia ni. Alamak, tempat dah terbakar ni. Oh, zombie tu dekat belah sana kan? Horror movie. Sini kau tengok muka Zoe. Bapak lawa. Ini baru Zoe. Baru kena dengan nama. Muka dengan nama kau tak kena tau tadi. Tadi pula. Sebelum ni. Uish. Alamak, baran pula. God damn it all. Soldier boy said the meds were at some kind of base. Oh, ada base kat sini tu, geng. Aku dah nampak dah. Untuk extra content yang menarik bagi aku, Daughters punya dengan yang ni punya yang menarik. Looks like somebody left the lights on. That's good enough for me. Parking kat sini ke? Aku harap Zoe ni selamat eh. Jangan dia mati pula. Sekarang ni aku guna karakter Joey Baker. Aku nak selamatkan Zoe ni, geng. Aku tak nak sia-siakan. Don't you worry, Zoe. Sebab dia tengah lawa. Sebelum ni dia tak lawa, aku tak rasa nak selamatkan. Okay, let's go. Aku nak bawa dia pergi mana ni? Jangan ada zombie time-time macam ni, sudahlah. Macam mana nak bedal dia kan? Let's go. Oi! Oh, come on. Not now, Gator. Santai je dia bersembang. Aku rasa pakcik ni dah biasa main dengan buaya ni. Cepat sebelum buaya tu datang serang kita. Okay, you'll be safe here. You'll be safe here.
Alright, let's go, kita letak kat sini. Just you wait here. I'll be back with something to make you better. Make something you better. Okay. Lock. Boat ni boleh. Oh, tak ada jalan keluar pun. Oh, kena buka dululah palang tu. Jangan-jangan dengan buaya ni pun kita boleh bergaduh kot. Kan? Jangan-jangan lah. Tapi aku rasa macam besar. Sneak up from behind to perform as. Sebelum ni aku pernah dapat satu komen yang dia bagi tahu Zoro dengan game tembak-tembak tak boleh dipisahkan. Ah, kau orang tengok kali ni aku main game tanpa menembak, kau tahu, pakai penumbuk pula. Gila dah. Kali ni aku main pakai penumbuk je. Mana ada pakai pistol? Siapa kata tak boleh dipisahkan? Aku dengan pistol boleh dipisahkan kecuali kalau penumbuk tu berbaloi. Memang aku bagi berdudududum. Eh, jangan aku lagi laju sangat. Selambat je aku ingatkan dekat manusia je boleh buat. Rupanya dekat zombie pun boleh, boleh pulas kepala. Jangan-jangan berlaku, tak pernah dibuat orang sebenarnya. Aku rasa belakang ni ada lagi seekor ni. Oh, yang ni, yang cicak ni. Ah, pecah kepala cicak tu walaupun aku tak nampak tengah gelap. Ah, aku tahu memang kepala dia pecah. Oh, gelap sangat ni, tak nampak. Apa sebab pakcik ni tak buka lampu? Nak main sangat kan? Eh, memang kita mat. Ah, aku dapat tombak siap. Ah, dapat tombak. Memang untuk dia ni, khas untuk dia. Oh, mek kau. Mati katak, babe. Dia cicak tapi dia mati katak. Macam mana tu? Hentak pintu dia, hentak. Gelap sangat. Aku rasa aku kena naikkan sikit brightness aku kan. Aduh. Aku rasa aku kena save dulu. Okay, let's go, gang. Aku tak tahu apa yang akan jadi pula lepas ni. Spesies apa pula yang kita akan bakal jumpa nanti. Just stay cool, gang. Collect dulu. Ada as a follows effective. Okay, blah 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 blah. Okay, tak ada apa yang menarik. Damn it. You boys ain't making this simple. Sabar jap eh, gang. Aku macam hidung aku tak selesa. Aku kena menghembus jap. Sabar jap. Alright, let's get back to work. Alamak. You best stay back now. So memang kita nak fight dengan dia. Holy. Main boxing ni, babe. Aku rasa bapak dia bekal boxing lah, aku ingat. Betul-betul macam kaki boxing bapak dia ni. Eh, bapak dia pula. Pakcik dia ni. Tumbang. Tumbang, babe. Tumbang member tu. Member tumbang tak boleh. Aku dah kata dah, geng. Tiba-tiba pula aku dah kata. Aku dah agak lah. Kaki boxing jangan main-main dengan diorang. Itu kalau Mike Tyson bagi tu. Oi, jangan. Memang sekali penumbuk dia bagi, singgah kat muka memang tidur terus buat zombie tu. Ini baru Pakcik Joey. Hei! What? Wah, kamu nak sangat. Oi, bapak dia terajang aku. Masam kau tak respect orang tua. Tak respect orang tua. Oi, dia main kaki tu. Oh, aku dah nyawa dah ujung-ujung dah aku rasa. So apa kata kita pakai? Siulah dia main kaki.
Waduh, Pakcik Joey juga relax main pakai tangan. Woi, dia bangun balik tu. Serius ah. Oh, nasib baik dia tak datang sini. Kalau dia datang sini, memang aku penumbuk dia. Dia mesti goyang kan. Oh, tak boleh aku fight dengan pakcik ni. Pakcik ni gila tu. Dia mesti goyang kan dengan pakcik ni. Gila kau, aku pun lari kalau jadi dia. Pakcik ni selambat bedal zombie. Macam dah kenal lama zombie tu. Oh, dapat lagi. Oh, memang kali ni kalau binatang tu jumpa aku memang sakit dia. Alright, aku dah settle safe. Let's go. Kita sambung perjalanan kita dengan pakcik Joey Baker ni. Apa? Aku memang respect lah pakcik ni. Ini boleh pakai ni. Memang minta kena bunuh ni mamat budak ni. Itu lagi. Kan aku bagi lagi satu kan. Oh, mek kau. Tapi masalah dia risiko. Oh, okey, aku ada tombak lagi satu kat atas. Pakai tombak je, bik. Malas ni. Tapi dia macam tak kacau je. Apa kata kita simpan untuk yang akan datang kan. Oh, kan aku dah agak dah. One shot je boleh mati eh. Bagus lah. Senang kerja kita kan. Aduh. Tak yang seko tu tengah merendek ke apa? Bapak tak senonoh dia ni. Merendek. Pecah boleh kau. Yang bapak datang aku hentak dia ni. Stylo lah pakcik Joey ni. Memang gempak serius. Gila lah dia. Aku rasa lagi best pakai penumbuk daripada pakai pistol. Sebab penumbuk ni tak habis tau. Kan? So aku boleh hentak. Tapi kalau dia hantar 10 orang mampus lah aku nak fight. Gila kau. Patutlah pakcik ni selambat dia hentak si SWAT tadi tu. Eh, aku rasa macam ada lagi lah. Oh tu kan. Dia datang sini ke? Aku risau dia bawa kawan ni. Ah, ada lagi. Apa pasal dia puja? Apa pasal buaya dia dah macam badak sembu ni? Aduh. Let's go, kita berjalan. Berjalan-jalan. Oh, ni tempat bilik tadi kan? Kita pernah sampai sini kan? Okay, okay. Kita naik atas luar. Tengok apa ada. Alright, gang. Aku rasa aku enjoy main untuk extra content ni. Memang best. Jarang-jarang dapat main game pakai penumbuk je. Biasa memang aku akan pakai senjata ataupun lari daripada musuh tau. Ini senjata tak ada, apa tak ada, tapi kita lawan dengan musuh. Memang selambat lah, memang kental lah pakcik ni. Scrap metal, untuk apa ni? Okay. Oh, ni macam ada jam bantam. Jam bantam kudam ada buaya. Oh, kau rasa kat sini tak boleh naik kot, belah sana. Confirm kat sini tak ada apa-apa. Kalau tak ada apa-apa, kita naik atas lagi. Oh, ni ada pintu pula ni. Oh, collect dulu first aid. Oh, ni kapal. Kapal. Oh, bawa aku perasan. Alright, gang. So, benda ni dah tunjuk dua kali dah dekat aku. Dia suruh save. Tadi kat bawah dah nampak dah. Kat sini pun nampak lagi lah. Dia memang suruh save. Sampai sini je lah untuk video kali ni, gang. And make sure korang, kalau korang enjoy dengan video aku ni, jangan lupa korang drop korang punya like. And kalau dah ready untuk next part, make sure korang komen kat bawah mengatakan korang dah ready, guys. Alright. And yeah, kita akan jumpa next video dalam masa dekat, insyaAllah. Kalau korang dah ready kan, aku akan upload secepat yang mungkin. So, okay, nantikan video aku untuk Dead Space pula nanti. Sebab aku akan upload Dead Space pula nanti. And yeah, see you guys next video. Bye bye. See ya. Yeah.